Oh, apa tu, apa tu? Di balik apa? Location reveal. Begitu saja. Ayuh. Memang mati dia. Tidur dia. Dia ada ayam tu lah. Kenapa? Eh, mana? Tak. Sini. Kat CS ayam jalan-jalan ni dah kena masak. Dia ada ayam tu. Ni ni ni. Yang tengah tengok eh. Eh, ada gelato weh. Es krim weh. Mana? Oh, member dah pernah. Member dah pernah. Repat ya. Nak dessert tu. Kenapa lah aku nak beli? Ada perisa, watermelon, lychee. Ni apa ni? Ni ada yam, yam. Yam? Yam. Ah, boleh lah satu. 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 Okay, yam. Bang! One ice cream. Alamak, dia hantar kat situ dulu lah. Ni, kan nak masuk lah. Macam masuk. Hey. Kau bom, kau bom tu eh? Rotate, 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 rotate. Oi, location reveal. Oh shit. Weh, ada robot. Oh, mati. Oh, dapat. Weh, robot bunuh aku? Pala otak kau macam Artu Litu, sial. Wih, je tu. Oh, mantap. Menang. Den, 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 Den. Apa? Tea or coffee? Tea or coffee? Tarik, bang. Tu dia yang upin-upin tu. Uncle Mutu, Uncle Mutu. Uncle Mutu. Bapak gempak tu aku game ni. Tak apalah, aku tak agak. Member. Ini juga kan. Member tembak dinding lah tadi. Kesan dinding kau. Eh, ni gua Syah. Ni kau bodoh. Kenapa ni atas ni? Ni kau lah. Ini lah kau. Sotong lah. Sotong? Oh. Ui. Bosah baik. Ambil, ambil gambar aku. Happy, happy. Kecil! Okay, nice. Oh, dah masuk lah. Ui, terkena kepala terus baik. Oh, double kill. What a, what a, what a shot. Ui, aku top frag. Aku baru start main. Kau. Aku bottom, bro. Ada apa ni? Ni macam makan tu. Hello, nak ambil order. Eh, Ane. Ane, dia tarik satu. Ane, dia lari, Ane. Ane. Babi. Dia orang away, Ane. Dia tarik satu, Ane. Are we scaring you? Yeah. Ne, kedai ni apa sedap ne? What's that mean? It means you're a handsome, beautiful man. But I'm a girl. Oh. Oh. Okay. Now apologize. Now apologize to me. Oh, dia orang lompat-lompat. Mati, aku dapat. Aku punya bagilah aku. Oh, damn. I blinded myself, siap. Oh yeah. Oh that he's that's the aku kena tutup pintu. Ni kedai apa lah? Wait, apa ni? Victory. Attackers win. Asal dia surrender? Kita tengah seri kut. Aku 20 player tadi. Aku dah basikal lah. Kedai basikal. Kau ada wang, jam tiram li lah. Po po po. Jam lah. Po okey kau lah. So okey. Wei, apa pelancong? Aku lupa ni Guardian. Wey. Pisang wey. Siapa yang ajak main game? Wey. Kau lah. Serendir wey. Siapa serendir? Serendir. Serendir betul wey. Nice lah. Nah, aku tak boleh main game ni. Fuck this game. Aku tak nak sentuh lah game ni. Aku pun.